Rahmat. Ya Allah, kita merayu kepadamu ya Allah agar Allah SWT memberikan kejayaan yang cemerlang kepada khususnya yang hadir dalam kuliah tafsir, dalam peperiksaan, dalam tes-tes yang ada, dan juga mendoakan untuk seluruh pelajar-pelajar IMS keseluruhannya agar senantiasa diberikan ketabahan dan kekuatan untuk terus mencipta kejayaan di dalam semua peperiksaan, tes, assignment dan sebagainya. Baik, alhamdulillah pada malam ini kita memilih beberapa himpunan ayat, khususnya ayat yang bahagian terakhir daripada surah Al-Ahzab. Kita memetik ayat yang ke-70, 71, 72 dan 73. Tetapi tentunya dalam himpunan ayat-ayat ini ada yang akan kita fokuskan lebih daripada yang lain. Sebenarnya kita nak fokuskan lebih kepada ayat yang ke-72, tapi sebagai mukadimah kita akan go through ayat yang ke-71, tapi sebenarnya kita fokuskan ke ayat yang ke-72. Dalam ayat yang ke-70 Allah telah menyebutkan ya ayyuhallazina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Allah menyeru orang-orang yang beriman, diingatkan ittaqullah, bertakwalah kepada Allah, takutlah kepada Allah, dan waqulu qawlan sadida, dan katakanlah perkataan-perkataan yang tepat dan benar dalam semua keadaan, dalam semua perkara. Allah SWT mulakan dengan memanggil ya ayyuhallazina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Orang-orang yang mengaku beriman diminta oleh Allah SWT untuk bertakwa, terus merasakan kehadiran dan kewujudan Allah itu akan menyebabkan dirinya, ya kalau diterjemahkan takwa itu ada beberapa perkataan yang kita boleh terjemahkan. Perkataan takut yang digunakan dalam bahasa Melayu, dan pada waktu yang sama ialah benteng, al-wiqayah, tapi kata asalnya takut. Takutnya kepada Allah SWT menyebabkan kita akan membentengi diri kita daripada perkara-perkara yang dimurkai oleh Allah SWT. Jadi ittaqullah, takutlah kepada Allah, dan berkatalah, maknanya pertama beriman dan hiasi iman kita itu dengan takwa. Kemudian diminta kita dalam perbuatan kita qulu, maknanya perkataan, dan ia melambangkan akhlak pula. So iman dan akhlak adalah satu yang tidak boleh dipisahkan. Iman dan akhlak. Iman, ya kita diminta beriman, dan bukti kita beriman itu dengan kita sulami diri kita dengan takwa, dan kemudian waqulu, berkatalah. Maka dia melibatkan akhlak dan juga melibatkan suluk tingkah laku. Jadi seolah-olah dalam Islam ini tidak boleh dipisahkan iman dan takwa. Yang keduanya akhlak mulia, berkata benar dalam apa keadaan sekalipun. Baik, dengan kita pertingkatkan iman kita dan takwa kita, dan berusaha untuk berkata benar dalam apa keadaan sekalipun, dalam apa suasana sekalipun, seolah-olah janji Allah SWT yuslih lakum a'malakum, supaya ia memberi taufik dengan menjayakan amal-amal kamu.
wa yaghfir lakum dzunubakum, akan ampunkan dosa kita. Sebab kalau kita berusaha untuk menjadi orang yang beriman, bertakwa, dan berusaha untuk bercakap benar dalam apa keadaan sekalipun, Allah SWT akan mempermudahkan urusan kita untuk kita terus melaksanakan amal-amal yang soleh. Kalau kita mula berkata tidak benar, kita mula tidak jujur, percayalah amal-amal kita yang lain semuanya akan terrongkai, terbuai, maknanya terbuka semua amalan-amalan kita ke arah amalan yang tidak senonoh. Dengan kita bermula berkata tak benar sahaja, percayalah, maka rosak semua amalan-amalan kita. Sebab itu kena berlatih dalam apa keadaan sekalipun untuk berkata benar dalam apa keadaan sekalipun. Seolah-olah dia menjadi dalam bahasa Arab, dia kata kalau kita buat macam ni, kita akan dapat ini. Dia panggil syarat dan jawab syarat bagi mereka yang belajar nahwu. Yuslih lakum a'malakum, dan kemudian Allah SWT akan mengampunkan dosa kita. Dan wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Barang siapa yang taat pada Allah dan Rasulnya, maka dia akan berjaya dalam kejayaan yang besar. Said Qutb selalu mengambil melihat tafsir ini hubungan antara satu ayat dengan ayat yang berikutnya, antara hujung surah dengan awal surah. Said Qutb dia sangat gemar untuk meninjau apakah rahsia hubungan di setiap akhir surah yang sebelum dengan pangkal surah yang berikutnya, dan hubungan antara satu ayat kepada satu ayat. Antara perkara ayat yang ke-71 ini, bila Allah SWT menyebutkan barang siapa yang taat pada Allah, maka dia akan berjaya dengan berjaya mencapai sebesar-besar kejayaan, fawzan 'azima. Perkataan berjaya ini terus disambung dengan satu perkataan yang sangat penting dalam ayat yang ke-72, iaitu perkataan amanah, yang kita nak fokus pada malam ini. Fokus kita pada malam ini adalah surah Azab ayat 72 sebenarnya. Tapi ayat 71 ini disebutkan siapa taat pada Allah, siapa taat pada Rasul, dia akan berjaya dengan mencapai sebesar-besar kejayaan. Sebesar-besar kejayaan. Seolah-olah mencapai kejayaan ini selepasnya mula dibicarakan dengan amanah. Orang yang berjaya melaksanakan amanah ialah orang yang berjaya. Dan orang yang berjaya adalah merupakan orang yang mampu melaksanakan amanah. Terus masuk pada ayat yang ke-72 yang kita fokuskan. Allah SWT kalau mengikut kitab-kitab tafsir balaghah seperti Imam Zamakhsyari dan sebagainya, Allah SWT sengaja mengajak kita berfikir dan simulasi, tengok pada alam keliling kita. Allah SWT sama ada benar-benar melakukannya ataupun hanya simulasi, itu terpulang pada Allah. Tapi ulama-ulama bahasa dia suka mengatakan bahawa itu adalah simulasi supaya kita semua berfikir, bukan benar-benar ditawarkan. Itu terpulang kepada bagaimana ahli-ahli tafsir menafsirkannya secara berani. Bagi kita menerima seadanya. Cuma kita nak tunjukkan bagi orang bahasa, dia kata ada kemungkinan ini adalah merupakan simulasi. Allah SWT menyebutkan inna, bahawa sesungguhnya kami, iaitu Allah Subhanahu Wa Taala, aradnal amanah, kami pernah menawarkan amanah. Nanti kita akan melihat apakah amanah sebenarnya. Bahawa sungguhnya kami pernah menawarkan amanah ini, tanggungjawab ini, kepada siapa? Kepada alas samawati wal ard wal jibal. Tiga benda dalam bahasa Arab disebut jamid. Benda jamid ini benda yang beku, yang tak bergerak, benda beku yang tak bernyawa, tapi ada kekuatannya. Allah SWT mengatakan bahawa kami pernah menawarkan amanah ini supaya dipikul dan ditanggung oleh langit yang begitu besar, 7 lapis itu. Dan juga tawaran yang sama diberikan kepada bumi yang begitu besar, luas ini. Dan juga kepada gunung ganang, yang kalau kita lihat gunung ganang ini suatu yang terpasak, kukuh, begitu gagah, terpasak di atas bumi ini. Allah SWT pernah menawarkan offer kepada langit
offer pada bumi, offer pada gunung ganang yang begitu gagah terpasang, seolah-olah kuat. Apa lagi yang ada yang kuat selain daripada langit yang begitu besar terbentang luas di atas kita, bumi yang begitu besar lapang ini, dalamnya ada lautan dan sebagainya, dan gunung ganang yang begitu kokoh terpasang, begitu kuat, begitu mantap. Kami pernah tawarkan kepada ketiga-tiga ini, fa'abaina an yahmilnaha, dan ketiga-tiganya seolah-olah menolak tawaran itu. Mereka enggan memikulnya dan bimbang tidak dapat menyempurnakannya. Walaupun langit itu gagah, walaupun bumi itu besar terbentang luas, walaupun gunung ganang terpasang kukuh itu, ketiga-tiganya menolak, merayu pada Allah untuk tidak mahu menanggung amanah itu. Dan kemudiannya Allah SWT menawarkan kepada manusia, wa hamalahal insan, dan akhirnya manusia sanggup untuk memikul amanah itu. Maka apabila kita berbaca ayat seumpama ini, kita sebagai manusia, kita rasa kerdil, kita rasa macam, ya, bagi orang-orang yang berfikiran mudah, kenapa lah aku terima dulu. Kalau tak terima kan senang. Itu kalau orang yang mudah cerita lah kan. Tapi sebenarnya Allah SWT paparkan ini supaya kita semua merasa suka atau tidak suka, amanah itu telah diberikan kepada kita, dan kita semua tidak ada pilihan melainkan berusaha untuk melaksanakan amanah itu. Dan Allah SWT bersetuju menawarkan kepada kita, dan kita manusia bersetuju, dan Allah SWT endorse balik atas persetujuan itu. Berarti Allah tahu bahawa manusia mampu untuk melaksanakan amanah itu. Allah tahu, Allah yakin. Tetapi pada waktu yang sama Allah SWT menyebutkan, innahu kana zaluman jahula. Sesungguhnya manusia itu suka melakukan kezaliman, zaluman, dan jahula, suka pula membuat perkara-perkara yang tak patut dikerjakan. Dalam terjemahan di sini, tapi kalau kita lihat tafsir, sesungguhnya manusia itu, ya, zalim. Dan yang keduanya, manusia itu sama ada dia buat tak tahu, ataupun dia punya tak tahu itu merupakan sampai satu batasan yang sebenarnya dia berpeluang untuk belajar, tetapi dia sengaja buat tak tahu dan, ya, tidak ambil kira. Dua sifat yang ada pada manusia yang tak senonoh. Pada asalnya manusia ini layak untuk menerima amanah itu. Manusia ini mampu untuk melaksanakan amanah itu, kerana manusia ini lebih hebat daripada gunung, langit dan juga bumi. Tetapi kebanyakan daripada kita akan melepaskan amanah itu, tidak mahu melaksanakan, disebabkan kita dengan sengaja memilih untuk menjadi zaluman jahula. Untuk melembutkan lidah anda, ramai-ramai sebut innahu kana zaluman jahula. Bayangkan bila kata innahu, walaupun ayat Quran kata sesungguhnya dia manusia zaluman jahula, tapi saya cadangkan malam ini tunjuk diri kita sendiri. Innahu. Siapa yang tak tunjuk diri dia tu, dia sombong. Letak pen. Sebab cantik ni, letak pen. Innahu. Walaupun innahu tu pada sesungguhnya dia, tapi malam ini saya nak anda tunjukkan diri anda. Innahu kana zaluman jahula. Sesungguhnya kita ini dikira sebagai zalim yang melampau dan jahula. Masyarakat jahiliah bukan berarti masyarakat itu jahil, tak tahu. Tapi jahiliah iaitu mereka sengaja buat tidak tahu. Walaupun diterangkan, dijelaskan pada dia sengaja tak nak berfikir. Bukan berarti dia jahil, itu berarti dia tak tahu. Lawan alim jahil.
Tapi jahil, jahula yang kat sini, dia berpotensi untuk tahu, menguasai dan memahami, tapi dia memilih untuk tidak mahu memahami. Sebab tu perkataan zaluman jahula ini satu perkara yang manusia kita semua asalnya layak untuk melaksanakan amanah ini, tetapi kita sengaja memilih untuk menjadi zalim dan jahil, zaluman jahul. Dan akhirnya rupa-rupanya inilah yang dikatakan juga kalau kita kaitkan dengan surah Al-Mulk yang kita baca pada setiap malam, allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Jadi Prof Ikram dalam tazkirahnya sikit menyebutkan kepada kami di staf student affairs bahawa ahsanu amala ini yang terbaik amalannya, yang kualitinya tinggi. Dan bila kita lihat rupa-rupanya Allah nak tengok siapakah di kalangan kita ni yang elok amalannya, maka rupa-rupanya ada manusia yang memilih untuk menjadi zalim dan memilih untuk jadi jahil tadi. Oleh kerana dia memilih, maka liyu'adziballahu al-munafiqina wal munafiqat, akan lahir dalam kelompok manusia ini golongan munafik. Dan oleh kerana dia memilih untuk jadi munafik, maka Allah SWT akan azab dia. Wal musyrikin wal musyrikat, akan lahir orang-orang yang musyrik, lelaki dan perempuan. Dan yang ketiganya, akan lahir orang-orang beriman, lelaki dan perempuan. Untuk orang munafik, lelaki dan perempuan, dan musyrik dan perempuan, liyu'adziballah, Allah akan azab dia. Dan bagi orang-orang yang memilih untuk beriman dan berusaha untuk melaksanakan amanah itu, iaitu at-taubah, wa yatuballahu 'alal mu'minina wal mu'minat. Taubah. Untuk orang munafik dan musyrik ialah ta'zib, Allah akan azab mereka. Dan untuk orang beriman, lelaki dan perempuan, Allah akan berikan taubah, pengampunan kepada mereka. Rupa-rupanya memilih untuk melaksanakan amanah atau tidak ini, memilih untuk melaksanakan amanah atau tidak ini, dalam lampu aku ada dalam kereta. Aku ada dalam kereta. Bateri AA ya. Cuba. Dekat dengan Sriwijaya tak ada internet, tak ada bateri. Bismillah. Bismillah. Bukan alat ini tapi barangkali rupa-rupanya amanah yang Allah SWT nak berikan ini, yang gunung ganang, langit dan bumi tolak untuk tak mampu, declare tak mampu untuk laksanakan itu, yang kita semua mampu. Dan akhirnya kita yang memilih ini, Allah SWT akan menyebabkan kita dikelompokkan dengan golongan munafik ataupun musyrik, ataupun kita masuk dengan golongan mukmin dan mukminat. Tanda orang yang beriman akhirnya dari segi bahasa, sebagai saya katakan Zamakhsyari mengatakan, akhirnya tanda orang yang beriman, lelaki dan perempuan, apabila dia berusaha untuk melaksanakan amanah. Dan tanda orang munafik, lelaki dan perempuan, orang musyrik, lelaki dan perempuan, apabila dia memilih untuk tidak laksanakan amanah dan memilih untuk kekal dalam keadaan zaluman jahula. Tolong ulang banyak kali. Zaluman jahula. Sekali lagi. Zaluman jahula. Sekali lagi. Zaluman jahula. Berarti dia yang memilih untuk kekal dalam keadaan zalim dan kekal dalam keadaan jahil. Baik. Mari kita melihat apa ulama-ulama tafsir menyebutkan tentang al-amanah. Amanah, beberapa ulama-ulama tafsir menghuraikan ialah segala faraid, segala bentuk, baca daripada kiri ya, at-ta'ah, segala ketaatan,
apa-apa sahaja perintah Allah menagih kepada ketaatan. Mama. Maka orang yang taat ialah orang yang melaksanakan amanah. Ataupun taklif. Taklif ini ialah tanggungjawab. Manusia ini kita semua dikira mukallaf, iaitu orang yang bertanggungjawab. Mukallaf. Kita telah diberikan dengan kerja-kerja, maka kita menjadi pasukan yang bertanggungjawab di atas kerja-kerja yang diberikan kepada kita. Taklif. Dan yang ketiga disebutkan faraid. Faraid ini ialah segala fardu-fardu yang Allah SWT berikan, perintah-perintah dan larangan-larangan yang Allah perkenalkan kepada kita. Al-amanah membawa maksud ketaatan yang mesti ada pada kita semua. Taklif, segala tanggungjawab yang diberikan, dan faraid, segala perintah-perintah, sama ada ia akhirnya menjadi wajib ataupun perintah-perintah yang akhirnya menjadi sunat. Kesemua itu dalam himpunan-himpunan yang kita katakan amanah. Berarti kita semua wajib belajar apa itu perintah-perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kemudian kena melaksanakannya, dan kemudian kena memastikan perkara itu semua dilaksanakan, dan ia memerlukan kepada satu perkara yang sangat besar. Kita sebagai manusia mesti merasa malu pada gunung ganang, mesti rasa malu pada langit, mesti rasa malu pada bumi. Kita ini sebagai manusia yang mengaku Muslim ini malu pada mereka semua, kerana mereka pernah ditawarkan dan mereka tak sanggup. Dan kita adalah generasi yang telah berjanji dengan Allah SWT untuk melaksanakan amanah itu. Apakah amanah itu? Segala perintah-perintah, ya, tanggungjawab, dan ia memerlukan kepada ketaatan. Yang kedua, sebahagian ulama tafsir juga cuba menerangkan amanah ini ialah apabila kita melaksanakan amar ma'ruf dan nahi mungkar. Amar ma'ruf, maksudnya apa? Saya dah sebut dulu. Ma'ruf apa dia? Kebaikan. Ya, diterjemahkan kebaikan, tapi ma'ruf asalnya membawa maksud sesuatu yang diketahui ramai. Dan mungkar sesuatu yang diingkari ramai. Maksudnya apa? Segala kebaikan sebenarnya manusia secara fitrah menerimanya sebagai kebaikan. Tak payah ada wahyu pun manusia boleh menganggap ini adalah satu benda yang baik. Tanpa wahyu pun manusia boleh menganggap ini adalah satu benda yang Baik. tak baik. Tetapi oleh kerana Al-Quran datang memperkenalkan inilah ma'ruf dan inilah mungkar, mencantumkan apa yang manusia telah lintaskan tadi, maka kita semua kena melaksanakan amar ma'ruf dan nahi. Kalau amar ma'ruf itu terjemahkan apa sekali lagi? Kita ramai kebaikan. Amar itu maksudnya apa? Kita ramai. Satu lagi istilah yang perlu kita fahami. Amar. Amar itu bukan hanya sekadar mengajak. Amar itu maksudnya apa? Perintah. Kita kena perintah orang supaya pastikan semua orang buat baik. Dan dengan kuasa yang ada kita kena larang orang buat benda yang mungkar. Itu bezanya. Tetapi of course dia mesti berperingkat-peringkat. Selagi kita mampu untuk mengarahkan orang ataupun melarang orang buat jahat, maka kita kena menyeru dengan bijaksana. Tetapi akhirnya saya cakap akhirnya, manusia yang ditugaskan sebagai khalifah dan melaksanakan amanah ini, kuasa khalifah yang ada pada dia, dia mampu memastikan orang semua tidak ada seorang pun buat mungkar. Dan kuasa yang ada pada dia, dia akan pastikan semua orang buat ma'ruf tadi. Akhirnya, tetapi untuk sampai ke makam yang akhir itu, dia kena melalui proses dakwah yang penuh dengan bijaksana. Tetapi akhirnya, saya katakan sekali lagi, akhirnya bahawa bukan hanya sekadar mengajak orang buat baik, akhirnya apa? Pastikan orang kena buat baik sampai ke peringkat macam itu. Jadi melaksanakan amar ma'ruf dan nahi mungkar ini juga ditafsirkan oleh sebagian itulah amanah yang Allah pernah berikan kepada
gunung, ganang, langit dan bumi yang tak sanggup, kerana tugas itu sangat besar. Dan pada malam ini kita mesti merasa, ya Allah, aku rasa macam tak mampu, tapi inilah sebenarnya kenapa aku diciptakan. Dan inilah amanah yang sangat besar yang diberikan. Melaksanakan syariat Allah termasuk hukum hakam, daripada serendah-rendahnya sampailah kepada hukum hudud dan lain-lain. Ini juga disebutkan oleh ulama tafsir ketika menerangkan apakah maksud amanah. Kesan daripada melaksanakan amanah ini disebutkan dalam bahasa Arab dan diulang oleh, boleh katakan, Ibnu Katsir, oleh Qatadah, oleh ulama-ulama tafsir yang pelbagai itu. Kebanyakannya akan mengulang hampir pada sama. In qama bidzalika util wa in tarakaha uqid. Kalau dilaksanakan segala apa yang diperintahkan, maka dia akan diganjari, dia akan diberikan ganjaran. Dan kalau dia meninggalkan amanah itu, dia akan dihukum. Uqid. Maknanya orang yang melaksanakan amanah, Allah SWT janji akan memberikan balasan. Antaranya balasan yang paling kita harapkan ialah mendapat pengampunan daripada Allah. Dan barang siapa yang meninggalkan amanah ini, dia akan mendapat azab dan akan dihukum. Yang ayat tadi, liyu'adziballah, Allah SWT akan menghukum. Tetapi ulama-ulama tafsir dalam membicarakan perkara-perkara kecil yang berkaitan dengan amanah ini juga, ya, dalam solat itu ada amanahnya juga. Dalam ibadah puasa ada amanahnya, sehingga pada kita berwuduk pun itu juga dikirakan sebagai amanah. Ini saya sebutkan apa yang disebut oleh ulama-ulama tafsir. Perkara-perkara kecil dalam wuduk itu juga ada amanah yang kita akan laksanakan dengan sempurna. Dalam ibadah puasa ada amanahnya, dalam ibadah solat ada amanahnya. Dan sebab itu kita sangat memahami bahawa solat yang kita sebutkan bukan hanya sekadar semata-mata sujud rukuk, tapi solat ini mempunyai falsafahnya yang tersendiri. Dalam ibadah puasa ada falsafahnya yang tersendiri. Saya selalu menekankan, dan saya percaya bagi teman-teman pelajar daripada foundation yang sedang mengambil subjek dengan saya, mereka telah mula buat assignment tentang bagaimana menjelmakan rukun Islam, solat, puasa, zakat, haji dan sebelum itu mengucapkan syahadah. Bagaimana mengeluarkan apa-apa yang dapat dipetik daripada solat, daripada puasa, daripada zakat, daripada haji dan yang lain, dibawa dalam kehidupan. Sebab rukun Islam itu dia adalah merupakan tiang kepada agama. Kalau runtuh tiang ini, runtuhlah Islam. Dan apakah di sebalik tiang ini? Takkanlah tiang saja. Kalau kita jumpa tiang ada 4 ataupun 5 tiang, tak ada tingkap, tak ada bumbung, tak ada pintu, bolehkah kita kata itu rumah? Itu bukan rumah, itu tiang namanya. Tetapi rumah yang tak ada tiang, layak tak dipanggil rumah? Dia akan roboh. Jadi kena imbang. Bila kita katakan rukun itu kena faham. Nah, ketika kita membicarakan kenapa ulama tafsir mengatakan amanah pada solat, amanah pada puasa, amanah pada wuduk, kerana dalam kita mendirikan solat itu bukan hanya semata-mata semayang tonggang-tonggik orang kata, tetapi dia adalah merupakan apakah kemuncak daripada solat itu yang kita kena bawa. Ya? Dalam ibadah puasa, apa kemuncak yang kita kena bawa? Saya selalu mengulangkan dalam ibadah puasa ya, mungkin barangkali orang fikir puasa ni lapar dan dahaga sahaja, tetapi ibadah puasa mengajar ummah ini tahan berbuka contohnya, iaitu mengajar kepada kita tentang sabar. Ibadah puasa ini mengajar kepada kita, saya yang salah ke? Sabar. Sabar Salah dengan saya ke? Ini tak ada, ini pun tak ada. Betul. Tak ada sistem tu. Bila kita mengatakan bahawa amanah dalam solat itu, berarti kita nak bawa keluar
apa-apa yang dalam solat. Sebab solat itu rukun Islam dan dia tidak akan semata-mata tiang sahaja. Dia mesti ada suatu yang akhirnya bercantum antara satu rukun, terbentuknya bumbung, terbentuknya dinding, terbentuknya tingkap dan dengan hiasan-hiasan langsir dan sebagainya. Nah, kalau kita mengatakan contohnya ibadah puasa yang saya katakan, amanah dari ibadah puasa ini, rahsianya bukan lapar dan dahaga saja. Umat Islam dilatih ketika berbuka puasa. Boleh kita awalkan buka, batal puasa kita. Boleh kita tangguhkan berbuka, makruh yang sangat dibenci. Dalam Quran kata inna ankarul aswat sautul hamir. Seburuk-buruk suara ialah suara keldai. Bismillah. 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 Dah. Contohnya bila kita katakan ibadah puasa bukan saja lapar dan dahaga. Ketika kita berbuka puasa, kita dilatih untuk berbuka tepat pada masanya, on the dot. Dan inilah punctuality yang kadang-kadang kita gagal jelmakan amanah puasa ini dalam amanah seolah-olah puasa yang umat yang telah menjadi rukun kepada Islam ini, umat Islam cuma dapat faham rasa kena lapar, kena dahaga sahaja. Itu yang disebut. Saya rasa kita boleh bersabar dengan saya meninggikan suara daripada bersabar mendengar gangguan dan pencemaran telinga. Jadi cukuplah usaha itu diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Berarti kalau orang faham amanah puasa itu adalah menjadi satu kesalahan dan kesilapan memahaminya hanya sekadar lapar dan dah. Tetapi rupa-rupanya punctuality itu salah satu daripada cabang-cabang daripada puasa itu. Dan rupa-rupanya rukun puasa itu antara cabangnya mengajar kita supaya menjaga punctuality. Nah, punctuality itu melengkapkan rumah itu. Dan adalah amat memalukan kalau umat Islam hanya pergi ke sana kemari menayangkan tentang rukun Islam itu sendiri, tetapi cabang-cabang daripada rukun itu tidak dapat dirasakan. Amanah puasa juga, amanah solat. Saya selalu menekankan amanah solat ini perlu kita faham. Lelaki sangat diminta untuk semayang berjamaah di masjid. Dalam mazhab Hanafi hampir tidak sah solat seorang bersendirian di rumah. Lelaki mesti solat berjamaah dan sebaik-baiknya di mana? Bukan di rumah dia, di rumah Allah sembahyang fardu. Menyawat suruhan azan syiar itu. Di tempat belajar, di tempat kerja, kita solat di surau ataupun tidak di bilik kita, maksudnya bagi lelaki. Dan syiar itu digalakkan perempuan bersama. Nah, kalau kita lihat solat itu sendiri, jangan hanya fikir solat sujud dan iya, betul itu tiangnya. Tetapi apakah rahsia apabila kita berjamaah? Yang saya sebutkan, apabila imam dalam jemaah itu kena ada imam, kena ada ketua, dan ketua ini mesti semua dipatuh. Seorang saja imam dalam satu bangunan, dalam satu masjid, tidak boleh ada dua. Dan apa yang imam buat semua kena ikut. Dan bayangkan kalau imam itu tersilap, Allah SWT mengajar, menegur imam dengan gunakan bahasa apa? Simbolik. Ada kalau imam salah kita boleh tegur, imam salah. Kita gunakan bahasa simbolik. Apa dia kita kata? Subhanallah. Imam buat salah, kita kata maha suci Allah. Nampak tak? Imam tadi perli ke? Ini keindahan dan ini rukun Islam. Solat ini dibawa dan dijelmakan. Jangan kita faham solat rukun saja, tetapi ada sesuatu cabang-cabang di sebalik solat itu. Dan inilah yang melengkapkan tingkap, dinding, bumbung dan sebagainya rumah tadi. Bukan hanya tiang sahaja. Jadi kalau imam buat salah, kita tidak boleh. Mana-mana pemimpin, mana-mana pelajar, kalau pensyarah buat salah, tolong jangan tegur directly. Guna bahasa
Pensyarah pula tidak boleh tegur orang atasnya sebarangan, dekan dia. Dia ada adab dia, bahasa dia. Bila pemimpin buat salah, tegurnya dengan apa? Subhan. Dan kalau pemimpin itu pula bila dah jadi pemimpin, dia kena intelligent, mesti berani buat decision. Imam, subhanallah, apa benda ni? Subhanallah, alamak, apa benda ni? Subhanallah, alamak, apa benda ni? Duduk berdiri je kat situ. Dia kena intelligent. Apa salah aku? Batal solat dia. Pemimpin. Solat Islam ini lengkap. Solat jemaah itu, solat itu dan mesti dilakukan secara berjamaah, dan jemaah itu melambangkan leadership, kepimpinan yang mesti berani buat decision, dan orang bawah boleh menegur pada perkara-perkara yang kalau imam itu melakukan kesalahan yang besar. Kalau kesalahan yang kecil, dia baca surah tersalah ayat, kadang-kadang diamkan lebih baik. Sebab apa? Bacaan surah itu bukannya rukun. Okay? Kecuali kalau dia tukar ayat itu kepada perkataan lain, itu lainlah cerita dia. Tapi kalau dia tersasul-sasul, boleh tegur, tak boleh tegur, diamkan saja. Benda itu bukan benda besar. Tapi kalau benda rukun, sembahyang maghrib, dia sembahyang 2 rakaat saja, kita kena apa? Subhanallah, tegur dia. Dan kalau kita yakin kita betul, kita mufarakah dengan keyakinan kita. Dan imam atas keyakinan dia. Dan bila dia dah jadi imam, dia kena buat atas keyakinan. Walaupun orang tegur dia, tapi dia kata, aku dah rasa 3, kau rasa 2, nasib kau lah. Dia kena tegas. Sebab dibina dia atas keyakinan dia. Sebab dia tahu sembahyang maghrib 3 rakaat. Dan dia dah yakin 3. Dan siapa yang tak yakin, mufarakah, tak ada masalah. Cuma saya nak balikkan tadi, bahawa itu adalah merupakan contoh. Dan ketika rukun haji, amanah di sebalik haji itu, dia bukan hanya sekadar kita mengatakan haji itu hanya pergi ke Arafah, dan haji itu penuh dengan rahsia. Kita diminta untuk melontar jamarah. Jamarah itu, kenapa kita melontar jamarah? Jamratul Aqabah, Jamratul Ula, Jamratul Wusta, kenapa? Zahirkan protes kebencian kita. Sebagaimana Nabi Ibrahim AS melaksanakan amanah untuk menyembelih anaknya itu, syaitan daripada Bukit Aqabah itu goda supaya jangan, tak sampai hati, jangan. Dan untuk protes itu dia ambil batu banding syaitan itu. Dan kita seluruh umat Islam dalam ibadah haji diminta untuk melontar baling itu, protes. Ya. Sebab itu kita tidak diminta simbolik saja, tidak diminta baling batu besar-besar. Dan supaya kita pada hari ini, bila ada orang nak goda kita, kita kena protes. Itu anda yang sebut, saya tak sebut. Jangan buka kasut balik pula. Tapi semangat itu mesti ada. Dan ini yang kita katakan, ulama tasawuf mengatakan amanah pada solat, amanah pada puasa, amanah pada wuduk, yang saya katakan penuh dengan lambang kepada yang kita katakan mesti dibawa dalam kehidupan rukun-rukun Islam itu. Dan ini adalah amanah yang disebutkan oleh ulama-ulama tafsir. Saya ingin memetik pula daripada tafsir Said Hawa, Al-Asas fil Islam. Said Hawa ini adalah salah seorang pemimpin gerakan Harakah Islamiyah, gerakan Islam Harakah, tapi dia juga adalah merupakan seorang yang aktif dalam gerakan Sufi. Ya, itu pilihan dia. Dia orang Harakah tapi jiwa Sufi. Dia dalam tafsir Al-Asas fil Tafsir ketika membicarakan ayat ini, dia mengatakan bahawa bila sebut pasal amanah ini, Islam adalah peraturan yang lengkap meliputi segala urusan hidup yang kita selalu bicarakan, daripada perkara kecil, buang air kecil pun yang kita selalu sebutkan, beristinja itu, sampailah urusan peribadi, urusan keluarga, urusan bermasyarakat, urusan bernegara, internasional dan sebagainya, suatu yang lengkap dan sempurna. Okay? Itu Islam, dia kata. Dan pelaksanaan peraturan tidak boleh dipisahkan dengan takwa. Ayat yang kita sebutkan tadi, ya ayyuhallazina amanu taqu, wahai orang-orang beriman, takutlah kepada Allah. Pelaksanaan peraturan itu tidak boleh dipisahkan dengan takwa. Akhirnya dia mengatakan bahawa takwa itu sangat berkaitan dengan taklif. Kenapa?
Taklif itu yang kita katakan senarai perintah-perintah dan tanggungjawab yang diberikan oleh Allah pada kita. Kita semua adalah mukallaf, orang yang telah dipertanggungjawabkan. Berdasarkan daripada takwa ini, dia menyebabkan berlakunya taklif. Dan taklif ini menyebabkan mampunya melaksanakan amanah. Dan kembali pada ayat tadi, untuk mampu melaksanakan amanah yang telah diperintahkan oleh Allah, ya, kita kena bertakwa. Dan saya Hawa tekankan takwa, akhirnya taklif dan melaksanakan amanah. Said Hawa juga menyebutkan mereka yang berjaya melaksanakan amanah tadi akhirnya dikaitkan dengan ayat yang ke-71 tadi, wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Berarti orang yang berjaya ialah orang yang taat pada Allah dan Rasul. Dan sebenarnya dalam taat pada Allah dan Rasul itu kita melaksanakan amanah. Dan dikaitkan pula dengan takwa tadi, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakumul ladzi khalaqakum wal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai sekalian manusia, beribadahlah kepada Tuhan kamu yang telah menciptakan kamu dan orang-orang yang terdahulu daripada kamu, supaya kamu menjadi orang-orang yang bertakwa. La'allakum tattaqun. Dikaitkan, wahai manusia, dalam surah Baqarah ini, beribadahlah kepada Tuhan kamu. Dengan kita melaksanakan ibadah ini, sebenarnya la'allakum tattaqun, moga-moga kita semua bertakwa. Ibadah dan takwa ini seolah-olah tidak boleh dipisahkan. Ubudu rabbakumul ladzi, laksanakanlah ibadah ini, beribadahlah. Ini yang dikatakan dalam flow yang disebutkan tadi, yaitu taklif. Dan taklif ini tak akan dimampu kita laksanakan melainkan kita bertakwa. Dan bila kita bertakwa, kita laksanakan taklif, dan akhirnya kita akan mampu melaksanakan amanah yang telah diperintahkan kepada kita semua. Jadi pengajaran pada malam ini, saya minta supaya setiap orang daripada kita lintaskanlah rasa malu bila kita tengok langit pada siang hari, bila kita tengok bumi, kita berpijak di atas bumi ini, dan bila kita lihat gunung ganang, timbulkanlah rasa malu pada Allah bahawa dulu Allah SWT tawarkan amanah ini kepada kamu semua. Kamu yang terbentang luas, kamu yang gagah hebat ini menolak, mengatakan tidak mampu untuk laksanakan amanah ini. Tapi turunan aku manusia telah berikrar dan sanggup, dan kami laksanakan amanah ini mengikut apa yang diberikan kepada kita. Okey, ada sebarang soalan? Fokus ayat kita pada hari ini simple saja, iaitu kita melihat apa yang dikatakan oleh Allah SWT sebagai amanah yang diberikan kepada kita. Sementara anda memikirkan soalan, kita sama-sama cek satu hadis dan sama-sama memorize hadis ini, sama-sama kita ingat hadis ini. Sekali lagi teknik untuk cepat hafal ialah tolong jangan catat, dan bila dah hafal baru kita akan catat. Kita hidup kat dunia ini kena sentiasa memulakan amal-amal yang baik, supaya amal yang baik itu diperhatikan dan dinilai dan orang itu kita dapat pahala. Dan kita kena sentiasa berusaha untuk meninggalkan benda yang tak senonoh, dan supaya orang lain tak ikut apa yang tak senonoh itu. Nabi SAW menyebutkan, man sanna sunnatan hasanatan, man sanna barang siapa yang memulakan sunnatan hasanatan, man sanna sunnatan hasanatan, man sanna sunnatan hasanatan. Ulang 3 kali. Man sanna sunnatan hasanatan. Untuk anda berani, sila tengok ke depan.
Dengan mansan sunnatan kodai tak payah. Sama je ada kodai tak kodai pun. Kita lihat ke depan mansan sunnatan hasanatan. Sekali lagi. Mansanna sunnatan hasanatan. Barang siapa yang mulakan sunnah yang baik, sunnah hasanah tadi, falahu maka baginya falahu ajruha. Al-ajr maksudnya apa? Ganjaran. Dapat falahu ajruha, dia akan dapat ganjaran kerana buat sunnah yang baik. Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha. Baginya ganjaran sebab buat sunnah yang baik itu. Dan kalau ada orang lain tengok dia buat benda baik itu dan tiru apa yang dia buat baik itu, orang itu juga dapat pahala. Tapi pahala orang itu juga akan diberikan kepada dia, campur dengan pahala yang telah sedia ada pada dia. Sekali lagi, man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yaumil qiyamah. Kalau ada generasi ketiga pula nampak dia buat, pahala tu dapat pada orang kedua dan dapat pada tiga balik. Dan sampailah hari besarnya MLM ni. Okey, man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yaumil qiyamah. Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha Orang tolong-tolong, saya janji minggu lepas coklat daripada Amerika yang halal ni. Kita bawa pula ke sini. Orang lama sila baca hadis tu dan sebaik-baik dia dapat tu dia ambil coklat dan turun buka makan depan orang. Sila man sanna, dengan berani hadis Nabi, man sanna sunnatan hasanatan falahu wa ajru man ila yaumil qiyamah. Anda akan dibantu walaupun tegak-gagak, pahala besar. Nampak dengan tegak-gagak tu pahala besar, tiba-tiba keputusan teriksa berubah, anda bukan macam melak. Okey, berani, bismillah. Ya, betul. Walaupun niat apa sekarang, niat nak coklat ke apa tak kisah. Yang lain ikut. Falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yaumil qiyamah. Buka terus makan. Sambil kita ni anda berani berlatih dan sekurang-kurangnya anda akan yakin dalam masalah. Bismillah. Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yaumil qiyamah. Wa ila yaum. Okey, akhwat, bismillah. Tunjukkan kerana ada dan kita bermesra dalam kelas ni dan inilah kenangan experience bila besok anda dah jadi doktor, dah jadi pakar, saya dah tua situ kan. Anda teringat, aku dapat coklat sebab aku apa? Baca hadis man sanna. Silakan. Sambil memahami hadis, memarak dan dapat pahala kan. Bayangkan para pahala ni semua. Anda dijalankan makan seorang, jangan dikongsi kalau sebelah. Kasih hari. Bismillah, seorang kali awak jangan takut sister, please. Salah, tak ada dosa, tak ada apa. Saya nak belajar sikap dengan yang berani mencoba. Orang lain terkenal dengan lemah.
Orang Bosnia terkenal lagi hebat. Bismillah, cepat. Bismillah ni. Man sanna. Sebentar coklat masih ada lagi. Bismillah, apa sister? Sister cepat dari sana. Lagi. Jadikan hafalan ini satu yang enjoy, satu yang mudah, jangan susah. Silakan berdiri dan terus. Mana? Coklat tu perlu dicubit. Man sanna sunnatan hasanatan Falahu ajruha Falahu ajruha wa ajruha ajruman wa ajruman amila biha amila biha ila yaumil qiyamah. ila yaumil qiyamah tu yang confident sungguh. Macam komen. Apa kadang-kadang pun memang dapat pahala dari coklat. Bismillah. Okey? Habis tak habis lagi Yang dah habis. Sebaliknya. Dah habis tadi. Wa man sanna sunnatan buka pasatan kepada apa? Sayyi'atan yang negatif, yang tak baik. Wa man sanna sunnatan sayyi'atan supaya anda tidak confuse, kita mulakan. Wa man sanna sunnatan hasanatan wa man sanna sunnatan sayyi'atan membantu anda untuk struktur dalam minda anda. Wa man sanna sunnatan sayyi'atan tadi falahu, maka baginya. Yang ini fa'alaihi maka ditimpakan di apa kata dia kan. Wa man sanna sunnatan sayyi'atan fa'alaihi wizruha. Dosanya. Wa man sanna sunnatan sayyi'atan wa man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa man sanna sunnatan sayyi'atan fa alaihi wizruha. Macam tadi juga wa wizruman amila biha ila yaumil qiyamah. Amila biha ila yaumil qiyamah. Wa man sanna sunnatan sayyi'atan fa alaihi wizruha wa wizruman. 3 kali. Amila biha ila yaumil qiyamah. man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yaumil qiyamah. Wa man sanna sunnatan sayyi'atan fa alaihi wizruha wa wizru man amila biha ila yaumil qiyamah. Ada banyak yang coklat. Bismillah. Dengan berani bismillah. Anda cuba saja dan bersantai dan belajar untuk kalau ditegur tak rasa malu. Sebab apa? Kelemahan orang Melayu kalau dia hafalan yang berdiri seperti hal itu masuk tengok apa. Saya nak mengubah sikap anda. Pemimpin, anda pemimpin kena berani. Okey, bismillah. Alhamdulillah. Daripada mulia. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man sanna sunnatan hasanatan
sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha falahu ajruha ajru man wa ajru man amila biha amila biha ila yaumil qiyamah. ila yaumil qiyamah. Wa man sanna sayyi'atan Wa man sanna sayyi'atan Saya gigit sebelah nanti. wa man sanna sunnatan sayyi'atan wa man sanna sunnatan sayyi'atan wa man sanna sunnatan sayyi'atan fa alaihi fa'alaihi wizruha wizruha wa wizru man wa wizru man amila biha amila biha ila yaumil qiyamah. ila yaumil qiyamah. Anda kecil sikit sudah kan? Lagi. Apa anda? Apa? Tersis. Kerja dulu tadi. Berani. Kalau tak anda tak mencoba, bila tak mencoba otak anda tidak terlatih. Datang bulan tafsir ini, otak selain daripada anda cuba memahami, anda cuma rasa perasaan yang aman daripada gunung gandang kerja amanah, dan waktu yang sama anda berlatih tidak berani. Baik, bismillah. Waman sanna, Wa man sanna sunnatan sayyi'atan. anda akan dibantu. Dan anda akan menilai bila orang ketawa, anda ketawa sampai ini. Jangan anda ketawa dulu. Jadi orang yang gentleman. Bismillah. Jangan berani ya. Bismillah. Okey, beri perhatian. Sunnatan hasanatan Falahu falahu ajruha sekali lagi. Falahu ajruha. Dia saja yang ulang yang nasi. Falahu ajruha. Yang lain. falahu ajruha wa amila biha ila yaumil qiyamah. Ikan diri anda. Maksudnya apa? Sebut perlahan supaya orang lain boleh ikut. Pemimpin dia kena sebut dengan jelas. Jangan cuma sembunyikan. Sekali lagi, mansan, pelan-pelan. Orang Jawa kata alon-alon. Falahu ajruha Mansan. Ya, ulang balik. ajruman hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yaumil qiyamah. Wa man sanna sunnatan sayyi'atan fa alaihi fa'alaihi wizruha wa wizruman amila biha Wa wizru man amila biha ila yaumil qiyamah. Ulang yang itu saja. Wa wizru. Yang lain belum sabar. Wa wizru man amila biha. Silakan sebagai tanda. sunnah sayyi'atan Apa lagi nak coba? Gas. sayyi'atan Dengan berani, dengan pantang, sebab ya, dalam masa yang sejam ini kita dengan sedikit hadis. Semoga wizruman Soalan lagi? wizruman Ya, Bapak Tadi, silakan. berapa tu? Tengah man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yaumil qiyamah. Wa man sanna sunnatan sayyi'atan fa'alaihi wizruha wa wizru man amila biha ila yaumil qiyamah. Jangan sangka anda tak ada silap, anda dapat pahala besar. Orang yang gagap tu kadang-kadang pahala lebih besar lagi. Sebab dia bertarung dengan malu, dia bertarung dengan
pertama dengan ikupan jantung yang lain. Dapat pahala sejak kepayahan. Anda laju je pahala anda kurang. Macam mana silakan cuba. Okey, setakat itu saja kita telah melihat bagaimana tawaran yang Allah berikan itu, dan setiap orang kena keluar daripada bilik ini mesti merasakan bahawa aku ada amanah. Aku ada amanah. Aku ada amanah, dan kalau aku tidak melakukan amanah ini, Allah SWT akan azab aku. Entah-entah aku jadi munafik ataupun entah-entah aku jadi musyrik. Tapi kalau aku berusaha untuk melaksanakan amanah ini, insya-Allah aku akan menjadi orang-orang yang mukmin, dan Allah SWT akan ampunkan dosa. Sebab apa? Kita ini memang terdedah kepada dosa. Jadi rupa-rupanya menggabungkan diri, melibatkan diri dalam usaha-usaha melaksanakan amanah adalah merupakan satu cara untuk kita mendapat pengampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi moga-moga kita diberkati, dan kita akhir dengan tasbih dengan hadis itu sekali lagi. Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha wa man sanna sunnatan sayyi'atan fa alayhi Anda semua dah jadi pelajar yang senior, dan bila anda buat satu benda yang baik, pelajar-pelajar baru tengok anda dan mereka tiru anda buat baik, maka anda akan mendapat pahala berganda-ganda. Anda tunjukkan contoh di surau waktu awal, anda tunjukkan contoh berakhlak, mereka ikut anda pakai tudung dengan cantik dan sebagainya, mereka ikut anda dapat pahala sampai hari kiamat. Dan kalau anda buat benda yang tak senonoh seperti CMS ini, dan orang lain ikut, tengok sini ikut, tengok pensyarah buat, tengok buat, orang ikut anda, maka takut-takut dosa itu akan anda dapat juga, dan orang tiru sampai hari kiamat, anda mendapat dosa yang berlipat kali. Dan Allah alam. Kalau kita nak pahala ganda-ganda tu, kita ajaklah kawan-kawan kita datang kelas tasing, datang surau bersama, supaya pahala kita tu berganda-ganda lah. Macam ganda-ganda tadi, kita berganda-ganda. Kita tutup majlis kita dengan majlis suara. Horizon heart of mine. If you just look right, you see the signs. We can't keep hiding from the truth and let it take us by surprise. Protect us in the best way, guide us every single day. Keep us close to you until the end of time. You created everything, we belong to you. Ya Rab, we raise our hands, forever we thank you.